Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yassir, Rabbi yassir, Rabbi yassir. Wala tu'assir. Watammim bil khair. Ya fattah, ya fattah, ya fattah. Ya razzaq, ya razzaq, ya razzaq. Ya alim, ya alim, ya alim. Wabihi nasta'in. Allahumma rabbana rabbi zidna ilma. Allahumma rabbana ihdina siratal mustaqim. Surah Qaf. Surah? Dariyat. Ayat? 21. 31. Ayat 31. Nabi Ibrahim. Kita pun tak ada ready ni. Terkejut soalan. Ayat ke-31 dah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fama khabbukum? Ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbik inda rabbika lil musrifin fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin fa ma wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم Baik. Ini cerita berkenaan dengan kaum Nabi Lut. Cerita berkenaan dengan kaum Nabi Lut. Jadi cerita yang minggu lepasnya ialah Nabi Musa, Nabi Ibrahim alaihissalam dikunjungi oleh dua orang malaikat. Nah, ayat ke 24. Ayat ke 24. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Yang dia tak kenal. Nabi Ibrahim, dua orang tetamu Nabi Ibrahim yang dia tak kenal. Jadi Nabi sebagai Nabi lagi Rasul, kekasih Allah ni Nabi Ibrahim, dia tidak pernah buat syirik ke Tuhan, tak kenal Jibra'il alaihissalam. Jadi Jibra'il ni sudah mari dah, dia masa tu umur 120 dah tu. Umur 120 dah dia. Masa ni mari nak beritahu pada dia, dia akan dapat satu anak lelaki namanya Ishaq. Namanya Ishaq ya. Jadi bini dia pula dalam keadaan mandu. Bininya Siti Sarah tu dalam keadaan mandu. Dia duduk tepi pintu gitu. Tepi pintu oleh kerana tetamu mari. Nabi Ibrahim cepat-cepat pergi semelih satu ekor anak lembu gemuk. Kemudian oleh kerana orang ni sudah mari jauh ni, tetamu ni,
Maka Nabi Ibrahim terus ambil daging pahor apa ke, bakar. Yang paling cepat sekali nak makan ialah bakar. Jadi bila sudah siap dibakar, maka holo kepada dua tetamunya. Qala, kata Nabi Ibrahim, ala ta'kulu, ala ta'kulu, kenapa kamu tidak makan? Jadi ada surah lain, ada surah Hud, silap saya surah Hud. Tahu, jadi dua nabi, dua malaikat tu kata, kami bukan manusia, kami nabi, kami malaikat. Mana malaikat ni pasti tak makan. Dia tak makan. Jadi tujuan hari ni, jadi bila tak makan tu, fa'aujasa minhum, maka tiba-tiba berasa takut dalam hati Nabi Ibrahim. Nabi lagi rasul ni tak kenal dua malaikat dah sekali. Kemudian bila dia tak makan tu pula, jadi takut tiba-tiba pula dah. Dia cerita sekarang ni pula, beringat sikit nak pergi ke jumpa Tok Guru tu. Nanti dia tahu Nabi Ibrahim nak melekat mari tu tak kenal lagi. Tak kenal. Jadi kalau satu awak mengajar besok, bila ayat ni dia baca, maka ceritanya ialah Nabi Ibrahim tak kenal melekat. Sebab tu dia sembelih lembu tu. Jadi tujuan harinya, jadi Nabi Ibrahim takut tak ada pasal-pasal dia panggil. Kerana tak tahu benar raih, tak tahu bahawasanya mereka ni melekat. Kalau dia tahu, dia tak sembelih anak lembu tu. Dia pun tak akan berasa takut dah kalau dia pasal dia kenal. Tak? Ini boleh scan jin pula dah. Oh ni jin duduk lutut ni, duduk kaki ni, latar belakang ni, dalam rumah ni, dalam bilik tu. Scan kot telefon pun boleh. Allah. La ilaha illallah. Sesak lagi menyesakkan. Fa'akbalatim ra'atuhu, maka lalu berdekatan dengan dia tu isterinya. Bila dengar saja berita tu, dia pun tepuk-tepuk muka dia. Tepuk-tepuk muka dia. Tepuk dahi pun kata, tepuk muka pun ada. Lalu dia kata, eh kalau sungguh ni, aku ni satu orang ajuzun, satu orang perempuan yang sudah tua. Akim dah mandu asal lagi, lelah ni putus hair pula. Masa tu mengikut ceritanya 70 ataupun 90 tahun umur dia. Jadi mereka ni kata, qala kadzaliki, demikianlah. Ayat dalam surah lainnya dia kata, Jibril kata, kamu tak percaya lagi ke? Kamu tak percaya lagi ke Tuhan ni boleh buat? Dia kata percaya dah. Bukan tak percaya ni, tiba misalnya satu orangnya tiba-tiba awak mari kereta Rolls Royce, mari hadiah pada awak. Jadi awaknya tak ada duit. Eh betul ke saya akan boleh? Gitu lah ni. Bukan tak, bukan kata tu kata tak percaya dah. Maknanya satu perkara yang menakjubkan lah. Nah, gitu. Baik. Jadi apabila Nabi Ibrahim dapat tahu bahawasanya malaikat dua orang ni mari ni, mari nak cerita boleh hana. Beritahu kot di telinga pun tak apa dah, atau beri mimpi tak apa dah boleh anak ni. Takkanlah projek besar, takkanlah nak dua orang malaikat besar mari jumpa Nabi nak cerita pasal anak ni, dua orang ni mari ni. Maka Nabi Jibril dengan apa? Jibril dengan Mikail. Dia berupa dua orang lelaki. Dia rambut dia nya, Jibril ni rambutnya hitam legam, berkilat. Awak beritahu saya siapa dia, lelaki atau perempuan yang rambut hitam legam, berkilat? Siapa dia? Rambut Eka. Rambut Eka. Nah, rambut Eka lah. Tapi berkilat, seolah-olah macam bubuh minyak rambut gitu. Rambutnya hitam legam. Mata dia tu, mata hitam tu hitam betul. Pakai baju warna putih, ia tak kena debu, tak kena debu. Maka Nabi Ibrahim pun tanya, fama khutbukum ayyuhal mursalun, apa sebenar tu
apa sebenarnya urusan kamu wahai dua orang malaikat yang diutus? Dua orang malaikat yang diutus. Takkanlah mari nak cerita pasal boleh anak. Tak. Takkan nak mari cerita pasal boleh anak, mesti ada projek lain ni. Pasal nampak ni biasa tidak kata lepas pada cerita ni tak ada projek-projek lain dah ni. Ada ayat lainnya kata Nabi Ibrahim tiba-tiba menghampiri dua malaikat ni sambil berkata-kata dengan malaikat, bersoal jawab dengan malaikat lah. Nah. Fama khatbukum ayyuhal mursalun? Apakah tugas kamu sebenarnya wahai dua orang utusan yang diutuskan Allah? Qalu, malaikat-malaikat tu jawab, inna ursilna ila qaumin mujrimin. Kami diutuskan untuk menghancurkan kaum yang berdosa, iaitu kaum Nabi Lut. Nabi Ibrahim dalam surah lain tiba-tiba merayu. Janganlah buat, janganlah, kesialah kaum Lut, berilah peluang lagi. Dalam surah lain, berilah peluang lagi kepada Lut tu supaya kepe lagi kaum dia, janganlah. Nabi ni, Nabi Ibrahim ni halim. Nah, Tuhan kata, orang yang sangat tapak. Maknanya boleh tanggung. Katanya malaikat, ini keputusan sudah buat dah, tak boleh buat apa dah ni. Projek approved dah, tak boleh buat apa. Nak buat rayu-rayu tak boleh ni. Pasal projek approved dah. Nah. Ni kat apa, bulldozer sudah siap sampai dah, nak sodok dah ni, tak ada apa-apa dah. Tak buat apa dah. Ni rumah kawasan tinggal ni nak sodok dah, tak boleh buat apa dah. Jadi mengikut ceritanya, Dia perintah kepada Nabi Lut. Nabi Lut tu bila mari dua malaikat jumpa Nabi Lut tu, Nabi Lut tiba-tiba berasa susah hati, sempit dada. Pasal dia tahu, pasal malaikat dua orang ni mari berupa orang muda yang sama ya kan. Dia tahu kaum dia ni gila ke lelaki yang melewat ni. Dia jadi sesak dada. Tapi oleh kerana dia Nabi, maka dia masih lega lagi, tak tunjuklah. Tapi Tuhan kata dia sesak dada. Bini dia lari ke pintu belakang. Bini Nabi Lut lari ke pintu belakang, beri jumpa pembesar-pembesar tu. Hari ni boleh lah nak buat nak khianat ke Lut, boleh hari ni nak khianat ke Nabi Lut, boleh hari ni. Dia sudah ada dua orang lelaki. Pergi cepat pergi. Maka bila mari dua orang mereka tu, bila mari pembesar-pembesar ni mari jumpa Nabi Lut, Nabi Lut kata gini, ni anak aku dua orang ni, ambillah dia ganti, halal lagi bersih. Katanya pembesar, kamu tahu kan Lut, kami ni tidak minat pada orang perempuan ni, kami minat lelaki saja. Dia kata terang-terang, kan kami sudah beritahu dah kepada kamu, jangan ganggu urusan kami, jangan ganggu. Kalau kamu ada lelaki mana-mana mari rumah kamu, kamu kena beritahu kami cepat-cepat, sebab kami nak. Dan dia buat liwat ni bukan di rumah-rumah masing-masing, buat stage apa ni, public ni. Dan kalau siapa-siapa yang boleh tengok dia punya kesannya, dia di dinding-dinding rumah dia ni ada gambar-gambar lucu, gambar-gambar bersubuh ni ada di dinding-dinding rumah, di lantai-lantai rumah. Di lantai rumah pun ada, dinding pun ada. Dia tak kena dia terbalik kata ada dia pada ajaran dia. Dia kata dia orang putih panggil the Sunken City of Atlantis kan ni. Kan ni. Pok ni dah. Di mana tamadun dia telah amat maju. Nah. Dan memuja selain pada Allah jugalah, tawasul jugalah. Cuma zahirnya ialah melewat ni lah. Jadi Nabi Lut kata, Kalau aku ni muda, nescaya aku lawan kamu. Ataupun aku ni ada orang yang, ada kaum yang boleh tolong aku, nescaya aku akan perang kamu. Tapi tak boleh apa, dah suruh orang. Jangan kamu hina aku, kata Nabi Lut. Nabi Lut kata, jangan kamu hina aku, ngambil nama aku ni.
kamu tahu keluk ya. Kami wiwani dah kaya kacau urusan kami. Kau Nabi Luk tu semua sekali tu dua orang ya masuk Islam, dua orang. Apa dia? Anak perempuan dua orang. Anak perempuan dia dua orang. Jadi bila Nabi Luk nampak susah hati tu, barulah malaikat kata, kami ni malaikat-malaikat yang diutuskan. Kamu duduk tepi Luk. Apa, lepas tu ditampar muka pokok pembesar tu. Jadi Tuhan kata muka yang tidak ada muka. Dan tafsirnya jadi macam buah timun gitu. Mata tak ada, mulut tak ada, hidung lubang-lubang gitu. Muka jadi tak ada. Dan balik tu dah keadaan buta, nak cakap tak boleh. Nampak ke mereka. Dan mereka tu jadi buta lah ke. Yang mari tu, yang balance tu, Katanya Jibril, kamu pergi cepat-cepat. Pengikut kamu duduk depan, kamu duduk belakang. Kamu semua jangan berpaling. Dua orang ya. Dan aku nak, kami akan azab kaum ni, kaum kamu ni, waktu subuh nanti. Agak-agak waktu tu lebih kurang pura belah malam masa bercakap tu. Agak-agak dia katakan subuh tu dekat dah. Jadi Nabi Luk pergi cepat-cepat. Dia tak tengok ni, tak tengok langsung macam mana Tuhan buat. Jibril congkel dengan tangan dia 70 buah bandar. Congkel angkat pelangi, angkat pelangi. Al-Hadir kata malaikat dengar ayam berkukuk di langit tamu. Malaikat berkata, eh ayam ni biasanya duduk bumi di sini, tak ada ayam sini. Lalu tengok-tengok kau Nabi Luh 70 buah bandar tengah-tengah angkat lah. Mati dah pokok tu. Di mana dihujani oleh batu-batu sijil. Dia macam ababil tu je lah. Macam tentera Abraha je lah. Yang macam peluru sekat. Peluru yang siap tulis nama. Nama masing-masing tu ada kub dia. Turun pula dalam bentuk hujan. Macam singkan lah. Tembok. Peluru tu cari tuan dia, cari sasaran. Dihujani masa naik tu. Cokel naik, masa naik tu dihujani oleh batu ni bertubi-tubi. Binatang tak kenal lah. Sampai atas tu baru diterbalik kan. Dihentak ke bawah. 1400 kaki dalam masuk dalam bumi. Jadilah laut mati. Lala ni. Nah. Itu cerita dia lah. Nah. Cerita tu nanti kita belajar surah Hud. Surah Hud akan cerita detail lah. Nah. Ini cerita ringkas ni. Linursila alaihim, supaya kamu, supaya mereka akan dihujani hijaratun min tin, daripada batu-batu yang keras. Batu-batu ni daripada tanah ni ialah tanah neraka ni. Ambil daripada tanah neraka lagi. Dilontar kepada mereka tu hancur. Musawwamatan inda rabbik, yang beralamat siap dengan nama masing-masing, inda rabbika, daripada di sisi Tuhan kamu, lil musrifin, kepada orang-orang yang melampaui batas, iaitu buat syirik pada Allah dan buat maksiat yang luar biasa. Maksiat tu luar biasa maksiat. Dia tak berzina ni buat dia ni. Dia melewat ya. Fa akhrajna man kana fiha. Maka kami akan keluarkan man kana fiha, orang yang dalam kami telah keluarkan. Kami akan keluarkan orang-orang yang daripada bumi itu, daripada fiha tu, daripada bumi itu, minal mukmini, daripada orang yang beriman. Berapa kan? 3 orang saja. Iaitu Nabi Luk, anak perempuan dia dua orang. Nabi Luk dan anak perempuan dia dua orang mari ke Baitul Maqdis, jumpa dengan pak saudara dia, iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Fama wajadna fiha, maka tidaklah kami dapati fiha, pada bumi itu,
ghaira baitin, sebuah rumah pun mereka kata ni tidaklah kami dapati. Wajadna, tidaklah kami, fama wajadna, tidaklah kami dapati fiha, dalam bumi itu, bumi Lut tadi, ghaira baitin, suatu rumah pun minal muslimin, daripada orang beriman, kecuali rumah Nabi Lut. Itu pun bini pun tak juga. Bini Nabi Lut pun tak juga. Saya di Kelantan sana ada seorang anak murid saya, di mana bini dia tak setuju. Kata awak doa lah, rempel lah, doa lah. Bini dia, seorang tu bini dia beriman, orang seorang lelaki itu minta cerai. Kerana ajaran tauhid ni ya, bila kita cek, rupa-rupanya dia belajar ilmu salah daripada satu orang tu guru di Kok Lanah. Untuk guru tu kata dia terima wahyu malam-malam daripada Jibril. Ha, tu guru dia. Dah hak ni duduk. Hak ni dah buat terang-terangan. Ni muti. Hak ni tak peduli dah. Tak peduli lah kada. Wa tarakna fiha ayatan lin ilalladhina yakhafuna al'azabal alim. Dan kami biarkan dia dalam bumi itu tanda-tanda bukti Allah Ta'ala. Bumi itu sekarang ni jadi laut mati, laut masin. Air masin itu menyebabkan kuman pun tak hidup, lumut pun tak tumbuh. Siapa dia terjun dalam itu tak pandai berenang pun timbul. Ayatan sebagai suatu tanda bukti keesaan kekuasaan Allah Ta'ala. Lilladzina yakhafuna al'azabal alim, khas bagi orang-orang yang takut, yang takut akan azab pedih daripada Tuhannya. Tadi yang saya tabligh tadi, mula-mula saya cakap ya, awak percaya ke tak syurga dengan aku? Dia kata percaya. Saya pun cerita hal dengan aku sikit. Dia kata, macam mana saya tak berasa takut ni? Dia kata gitu. Awak tanya saya, nak tak percaya? Dia kata, saya tak berasa takut pun dengan kau. Mula-mula sekali dia kata, saya dia pelik ni dia ni, seorang ni. Pohlawai belakang ayat terakhir kita baca. Macam ayat pay dah. Tuannya, tidak gitu, kau Kelantan juga ni. Dia sana ni pusat. Ahli sunnah pun sana tapi sikit. Penyebar ajaran sesat ni ramah sana. Penjahat gangster apa sana lah, kau orang baik-baik apa-apa sana juga lah. Dia semua kontras semua ke sana. Jadi ada orang dulu panggil, kata ajak saya mari duduk sini. Saya kata tak boleh, sini tempat punah, kita duduk sini dulu. Tak mau hijrah lagi lah. Ini cerita yang kedua. Cerita yang ketiga, wafi Musa, dan pada cerita Nabi Musa pula. Iz alsana hu ila Fir'aun, iaitu ketika kami utuskan Nabi Musa itu, hu itu rajuk kepada Nabi Musa, ila Fir'aun, kepada Fir'aun, bisultanin mubin, dengan dalil bukti yang jelas nyata. Tengok sini, semua hari ini ceritanya dalil bukti yang jelas nyata. Bila kita mari dalil bukti yang jelas nyata, dia kata, saya baca ayat Quran tadi, dia kata saya ikut nafsu saya. Saya kata, ya, kita dengar tu kan. Saya kata, ni saya baca ayat Quran ke awak ni? Saya tidak tambah, tidak kurang ni. Baca satu-satu. Ni tafsir dia, ni. Ay, sedap dia kata, kita ni gini. Allah Akbar. Jadi, bersultan ni mubin, iaitu dalil buktinya ialah mukjizat dia, mukjizat dua saja. Iaitu tungkat dia satu yang jadi ular tu. Yang satu lagi dia bubuh tangan dalam baju tu, keluar tangan dia dua ni, pergelangan ni, cahaya seperti matahari gitu. Cerah. Putih menyilau. Manusia tak boleh tengok. Terlampau cerah. Bukan spotlight ni. Terlampau cerah. Dia menyilau mata. Bila tu tak balik dalam baju, hilang. Ularnya pula, tukak tu jadi ular apabila Tuhan kata campur.
Kalau Nabi Musa capok tak jadi ular. Malam cahit kena ingat ni. Oh, Nabi Musa anak dia main jatuh jadi ular. Supuhan ke tak? Anak dia main-main jatuh kan jadi ular. Tak. Nabi Musa lempar kepada serigala ke apa kan, lempar tukak dia tu jadi ular makan serigala. Tak ada. Mana mukjizat ni berlaku atas perintah Tuhan. Kehendak Tuhan jadi. Tuhan kata campur apa yang di tangan kamu tu wahai Musa. Dia tak kata tukak pun. Jadi Nabi Musa campur begitu tak jadi ular. Pasal tukak tu memang tak jadi ular. Tukak-tukak tak biar menjadikan dia tu jadi ular kerana perintah Allah Ta'ala. Nah, Nabi Musa ketuk batu keluar 12 mata air. Jadi masa Nabi Musa naik ke Bukit Tursina tu sekali ketuk 12 mata air keluar. Ketuk pula 12. Jadi sudah jadi hutan tropika lah di Bukit Tursina tu. Sudah jadi sungai besar tu, kat sungai Nil lah tu. Dah. Tak jadi apa. Maknanya mukjizat adalah perkara yang berlaku sekali. Tukar Nabi Musa saja berlaku 3 kali. Tukar Nabi Musa berlaku 3 kali. Pertama Nabi Musa pergi jumpa Tuhan tu, mula-mula sekali Tuhan kata campur apa yang tangan kamu tu jadi ular sekali. Yang kedua masa dia jumpa Firaun tu, dia campur tukar tu jadi ular. Yang ketiga masa bertanding dengan Ali Syair. Ular tu besar mana? Bukan besar ular senduk, besar ular rawa. Tapi lincah macam ular senduk. Awak cuba bayar kan, ular sawa yang lincah macam ular senduk ni huara kita. Pasal ular sawa ni biasa selur kan. Orang ni cepat, lincah. Baik. Jadi bisultan ni membimbing dua, iaitu mujizat dia, lepas tu wahyu yang Allah Ta'ala beri pada dia, dan wahyu-wahyu yang dia belajar daripada mertua dia, iaitu Nabi Syu'aib. Ni Nabi Musa adalah satu orang Nabi yang sebelum angkat jadi Nabi lagi Rasul, belajar dengan satu orang Rasul namanya Nabi Syu'aib. Belajar selama 10 tahun. Fatawalla, maka berpaling Fir'aun biruknihi, dengan kekuatannya dia berpaling daripada Fir'aun tu, daripada Nabi Musa ajakkan mengesahkan Tuhan oleh Nabi Musa itu, biruknihi, dengan kekuatannya dia berasa dia kuat, maka dia berpaling. Waqala, dan Fir'aun berkata, dan begitu juga lah pembesar-pembesar dia berkata, dan orang-orang yang selepas itu pun berkata, sahirun, ini dua orang tukang sihir, iaitu Nabi Musa dan Nabi Harun. Au majnun, kalau dia tidak tukang sihir ni dia jenis gila. Sayanya sudah dituduh tukang sihir dah sekali di Tepali. Dia kata awak jangan pergi dekat dengan jemaah tu. Dia bercakap tu kena sihir awak. Tengok yang mana dia belajar dengan dia tu, semua kena sihir belakang tu. Semua tak percaya lah ke apa kita kata. Dia memang tauhid ni bila kita faham, kita akan tolak. Seolah-olah macam dia sahih lah. Seolah-olah. Dia bila kita percaya, kita tolak tu bukan kerana kita tolak dengan akal kita kan. Benda ni tak betul kan. Gitu. Tapi mereka tengok, ni tukar sahih. Kalau tidak tukar sahih, majnun, jenis gila. Fa'aghnahu, maka kami tangkap dia, wajunudahu dan tenteranya, kami azabnya, kami tangkap dan azab dia dengan tenteranya sekali, iaitu ditenggelam dalam laut. Fanabaznahum fil yammi. Lalu kami lemparkan dia ke dalam laut, fil yami, dalam laut, wahwa mulim,
sedangkan dia tu dalam keadaan tercela. Fir'aun masa dia duduk dalam laut tu, masa dia tenggelam, awak cuba bayang gini nah. Ada masa hujan lebat tu, awak duduk di tempat hujan jatuh tu, atap tu, hujan jatuh tu. Sakit tak kepala? Sakit tak? Sakit juga tak? Lebih raya tu, saluran air tu lagi-lagi tak, tak. Awak cuba bayangkan laut merah tu lebih kurang 1,000 kaki dalam. Fir'aun duduk bawah laut tu, empat lah dia. Awak cuba bayar macam mana. Kalau dia pandai berenang pun, 1,000 kaki ni sempat lemah lagi. Kalau dia boleh berenang naik, kalau tidak patah leher ke apa ke, tak, pasal air ni jatuh ni tempat empat gitu, 1,000 kaki dalam air top. Dan laut tu sendiri, kaum dia kata, laut tu, bila Nabi Musa panggil, marilah turun, laut terbelah dah ni, marilah turun. Tak nak turun, pasal takut lekat selup. Kan laut tu, bawah tu selup. Oh, kalau tidak jenis konkrit, tak nak turun. Tu, popok Yahudi. Nabi Musa kata, oh, jadi kerah tu boleh lalu tu. Tak nak turun dia. Jadi sininya, Allah Ta'ala rekaskan je kita ni ialah fa'afazna, kami azabkan dia, wajunuduhu, dengan tenteranya. Macam mana? Fanabadnahum, iaitu kami lemparkan dia, fil yammi, dalam laut, wahuwa mulim, dalam keadaan mereka tu tercela. Masa tengah lemah tu, Fir'aun berkata kepada Tuhan, aku beriman dengan Tuhan kepada Bani Israel. Tuhan tak terima, mengucap masa ni tak terima. Allah Ta'ala tak sebut nama, dia tak sebut nama pun. Akhir kalam tu tak sebut juga nama Allah, tapi dia kata, aku beriman dengan Tuhan kepada Bani Israel. Degil dia. Jadi beriman waktu akhir gini tak terima. Nah, wa fi 'adin, dan kepada kaum 'Ad, irsalna alaihimul rih, kepada kaum 'Ad iaitu kaum Nabi Lut, kaum Nabi Hud, iaitu kami utuskan kepada mereka tu selepas di lepas ditabligh oleh Nabi Hud, maka diazab pada dia, iaitu ketika kami utus ke atas mereka tu angin yang bertiup kencang sebanyak selama 8 hari 7 malam. Angin tu al-aqim, yang mandu. Aqim tu mana mandu? Mandu daripada segala benda baik. Mandu daripada segala benda baik. Maknanya angin yang hanya bawanya azab saja. Angin ni sejuk tak sejuknya menyebabkan kaum'at ni tinggi dia ni lebih kurang 30 kaki tinggi, gergasi. Boleh cabut pokok 11 tangan kata hadis Nabi. Gergasi lah. Ada saya berbual WhatsApp ni, ada yang gambar dia tengkorak yang jumpa di Saudi. Dia duduk di Saudi ni, kalau saya dekatnya antara Yaman dengan, lepas pada Yaman ke Kuwait. Dan bukan Yaman, apa, Oman, daripada Oman ke Kuwait tu tengah jalan tu, lebih kurang situ dia duduknya. Orang besar lah ni. Jadi di mana satu orang lelaki berdiri di tengkorak dia tu, ya, tengkorak yang terbalik tu, sama tinggi berdiri. Ada yang kecil, maknanya budak lah. Budak pun lebih kurang 20 kaki juga lah tinggi. Jadi dia ni bakal gergasi lah. Dianya Ak ni ialah keturunan yang kelima daripada anak cucu Nabi Nuh alaihissalam. Keturunan yang kelima, mana cicit, anak cucu cicit, ya gitulah, yang kelima Ak tu sendiri. Jadi anak Ak ni lah dia panggil kaum Ak. Daripada bangsa Ak ni, maka ada satu orang Nabi namanya Hud. Besar gitu juga lah, besar gitu juga. Jadi angin ni bertiup kencang ni, dia kata kepada semua, dia kata kepada semua, siapa lagi lebih gagah, lebih daripada kami, dia kata gitu. Oh,
siapa lagi lebih gagah, lebih kuat dengan kami. Tuhan kata dalam Quran, Tuhan yang mencipta dia lah lebih berkuasa daripada dia. Mana tak ada siapa dia boleh lawan dia. Dia besar, ya, besar. Jadi angin ni bertiup kencang sampai dia jadi beku. Beku. Jadi tiup-tiup kencang ni sampai kena saja angin ni, kena saja angin beku ni, dia pecah jadi debu, pecah berkecai, pecah. Ada ayat surah lain dia kata tumbang, macam pokok tambang tumbang. Mana dia duduk dalam diri tu, duduk dalam diri tu, kena angin tu jadi kerah, jadi batu, jadi air batu. Kemudian bila dia reboh tu berkecai, hancur. Tak ada kesan. Jadi yang mana yang awak jumpa terkorok tu, yang mati sebelum pada tu lah. Boleh jadi gitulah. Pasalnya keturunan mereka ni putus baka. Semua sekali putus baka. Tak ada keturunan. Jadi bila azab tu amat hari ni, azab yang putus baka. Ma tadharu min syai'in. Tidaklah terkena pada sesiapa pun, ma tazaru min syai'in, pada satu apa pun, atat alaihi, bila saja kena, illa ja'alat hukarramin, tiba-tiba dia jadi seperti daun yang kering. Kena saja angin tu, dia jadi berkecai. Dia jadi berkecai. Ini ayat ni, dia surah lain pula. Dia kata jatuh tu, empat tu jadi hancur. Tak ada kesan. Jadi debu. Tak ada kesan. Jadi yang hanya tinggalnya rumah-rumah dia lah. Rumah-rumah dia saja tinggal. Wafi Samuda, dan pada kaum Nabi Samud pula, izqila lahum, iaitu ketika dikata kepada mereka, tamatta'u, bersenai-senainya, hatta hin, sehinggalah satu waktu. Iaitu ini kaum Nabi Soleh. Dia kata kepada Nabi Saleh, sekiranya kamu soleh, kami dulu, kamu ni, kami anggap dulu memang jadi, bakalnya jadi pemimpin kami lah. Kami nak lantik dah. Pasal jenis cerdik lagi, jenis bakal molek lagi. Dia kata perangai molek lagi. Tiba-tiba ni bila kamu mengajar ni, kamu ni jenis gila. Dulu nak angkat jadi pemimpin, jenis gila. Jadi sekiranya kamu ni rasul, jadi utuskan, kita nak mujizat. Kami minta mujizat ni. Iaitu dia kata ke Nabi Soleh, ini batu sebiji ni. Ini batu sebiji. Kalau kamu Nabi lagi rasul, kamu boleh keluarkan daripada batu ini satu ekor unta warna merah yang betina. Unta merah yang betina, keluar tu pula mesti beranak. Anak pula nak anak tina, kalau merah juga. Ho. Maknanya tak percaya kan, dia tak percaya. Nah. Nak suruh keluar daripada batu. Batu tu tak ada getok pun batu tu. Ya kedua, nak keluarnya satu ekor unta betina. Mula nak keluar daripada batu. Nak daripada batu satu ekor unta. Unta tu unta betina. Unta tu pula kalau merah. Unta kalau merah ni mahal lah. Yang ketiga, unta tu bunting. Yang keempat, unta tu bila keluar tu mesti beranak. Lepas beranak tu, anak tu kena anak tina. Anak tina pula warna merah juga. Tujuh perkara syarat. Kalau kamu rasa, kamu boleh buat. Nabi Soleh akan doa. Lalu pecah keluar daripada batu tu satu ekor unta merah yang terus beranak. Lepas tu Nabi Luq pun kata, Nabi Saleh pun kata, ini unta Allah. Oleh kamu, kali kerana kamu minta, kamu jaga, ingat baik-baik nah. Unta ni dia makan banyak. Dia seekor ya, tapi makan, dia dua ekor dengan anak dia ya, tapi dia makan banyak. Jadi hari ni unta-unta kamu, lembu-lembu kambing kamu tak boleh bagi makan. Hari ni unta dua ekor ni yang makan. Air unta rekod ni dia makan. Jadi unta, mana unta dia, binatang-binatang dia tidak boleh makan, tak boleh minum sehingga lusa baru boleh. Dia pergi ke mana-mana kena biar dia makan.
Jangan siapa dia kena. Ah, kena hal tu tak boleh, tak ada. Lalu dia pakak-pakak-pakak, satu dilantik daripada pakak-pakak tu 10 orang penjahat. Yang paling jahat daripada kampung tu, daripada bandar kat apa daerah tu. Dan 10 orang ni mesyuarat pula. Mesyuarat-mesyuarat, lantik satu orang yang paling gedebe sekali. Namanya Kuda nama. Kuda nama. Dia kata akulah semelih huta ni. Tuan rekor ni aku semelih. Dia pun semelih. Bila semelih tu Tuhan kata mereka semelih huta tu. Dia semelih seorang ya. Tapi oleh kerana keputusan tu Tuhan panggil mereka semelih huta tu. Nampak? Mana seorang yang buat mewakili semua sekali. Awak nak kiyah ngala ni ikut awak macam mana? Nah. Jadi Nabi bila dia semelih saja, Nabi Hud, Nabi Saleh kata, bersenang-senanglah kamu 3 hari 3 malam. Lepas 3 hari 3 malam ni kamu nak enjoy macam mana pun tak ada hal lah. Lepas hari ketiga ni azab akan kena. Fa'atau an amri rabbihim. Mereka telah berderhaka terhadap perintah Tuhan mereka. Iaitu Tuhan kata, hendaklah kamu taat, hendaklah kamu mengesakan Allah, jangan buat bid'ah, jangan buat perantaraan, dan hendaklah kamu sembah Allah Ta'ala saja, dan hendaklah kamu ikut ajaran Nabi, iaitu Nabi Saleh. Fa'akhadathumul sa'iqah. Maka Jibril diutus untuk mengazab dengan satu. Mereka diazab dengan satu tempikan. Tempikan itu derah tak derah, sehingga tercak putus organ jantung isi perut semua. Putus, pecah. Pecah dalam. Lampau kuat ni busuk dalam. Hancur, mati. Wahum yang zurun. Ayat lain yang kata gempur yang kuat. Gempur yang kuat. Dia serentak sebenarnya. Suara Jibril itu derah, dia besar, dia suara tu derah dah sekali, menyebabkan pecah isi dalam perut terhancur. Dengan dalam waktu yang sama, bomi itu jadi macam gempur bomi. Nah, derah. Wahum yang zurun, sedangkan mereka dapat melihat satu persatu mereka tu dimatikan. Satu-satu reboh. Reboh mati. Tengok-tengok perut tu lembek dah, cair dalam. Fama stata'u, maka tidaklah mereka tu mampu berdiri. Min qiyamin, tidak mampu seorang pun daripada bangun berdiri. Wama kanu muntasirin, dan tidaklah mereka itu dulunya dapat siapa-siapa yang memberi pertolongan pada mereka bila Allah Ta'ala mengazab. Wa qaum Nuh, dan kaum Nabi Nuh, min qablu, sebelum pada itu, innahum kanu qauman fasiqin, adalah satu kaum yang sangat fasik, iaitu memuja 5 orang tok wali. Jadi oleh kerana saya dah kata acak-acak kali ini, kita buka sikit surah Nuh. Surah Nuh. Kali ini kata-kata tak jadi apa ni, tak nampak mata tersi-tersi ni. Tak apa dah cahaya bunyi nampak kesin. Surah Nuh. Muka surat apa tu? Kita tengok. Ya, dekat dengan surah Jin. Jumpa dah. 571. Ayatnya duduk di 571. Jadi kaum Nabi Nuh diazab sampai tenggelam seluruh bumi. Tenggelam semua sekali, okey? Dia memanglah rasul. Dan kata-kata dia katakan macam mana? Wajadna alaihi aba'ana ala ummatin. Kami dapati ajaran ini, ajaran tawassul ini. Tak, saya baca dulu muka surat 571 dulu. Cari yang tu dululah. Ni saya baca je lain ni. Sambil-sambil cari je lah. Tak ingat dah duk tanya ni. Ayat kan tengah lah. 23. Tak ada yang saya tengah baca ni, duk tanya. Hilang ya. Ayatnya ialah ayat 23.
Jadi Nabi Nuh AS, ayatnya gini. Mereka kata kepada Nabi Nuh, wajadna alaihi aba'ana ala ummatin. Kami dapati ajaran ini, ajaran tawassul ni, adalah satu ajaran daripada ajaran tuk-tuk nenek kami dulu. Wa inna ala atharihim, dan kami atas tunjuk ajar mereka lah muhtadun. Kami berasa terpimpin. Ni tok guru ni. Ni dalil tok guru. Dalil tok guru ni musyrikin dah orang tu. Siapa dia kata, oh tok guru tu buat ah, tu dalil musyrikin dah. Jadi dia lawan Nabi Nuh alaihi salam ni kes apa? Kesnya ialah dalam ayat ke 23 surah Nuh. Jadi saya baca ayat 22 saja. Wa makaru, mereka telah buat rancangan jahat. Makran, iaitu satu rancangan makran kubara, suatu rancangan yang sangat besar, iaitu nak bunuh Nabi Nuh AS. Olu, dan mereka kata, La tazarunna alihatakum, jangan kamu semua tinggal puja-puja kamu. Apa dia pujaan ni? Iaitu lima orang tu oli. Namanya ialah, dalam Quran tafsir dia pergi tulis berhala tu. Oh tu sikit. Oh tu ya, jadi dia lima orang tu oli. Nama tu oli tu ialah wala tazarunna. Iaitu jangan kamu tinggalkan tazarun. Wadda, jangan, iaitu wadda. Jangan kamu tinggal wadda. Wala suwa'a. Wadda satu, suwa'a satu. Wala ya'uf. Wala ya'uq. Wala nasra. Lima orang tu wali. Ajaran daripada Nabi Adam AS. Musyriki Mekah pula buat tawassul dengan Lak dengan Uzzah serta Manat. Baik, saya beritahu, Lak Uzzah ni ialah dua orang tu wali. Manat tu pula ialah satu untuk bomo perempuan. Siapa-siapa nak bomo, maka kena minta tolong dengan ni. Sekarang ni dia panggil apa, Ratu Laut ke apa, okay? Adalah pilihan-pilihan, ada buat Ratu Laut lah, Ratu tu, Ratu ni, macam-macam ni, Indonesia mari. Jadi Uzzah tu ialah nama sepupu Siti Khadijah ni, nama Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal, sepupu Siti Khadijah. Waraqah bin Naufal, Naufal bin Asadi, Asadi bin Abu Uzzah. Jadi Abu Uzzah ni ialah tok nenek kepada Siti Khadijah sendiri dah. Moyang dia ya. Oleh kerana dulu tak ada filem-filem ni, tak ada kamera-kamera canggih ni kan, tak boleh ambil gambar, maka dia buat batu, buat berhala lah gitu. Sekarang ni syiahnya buat bubuh gambar, bukan? Dia bubuh gambar, dia letak-letak gambar. Gambar dia tulis situ sini. Kita pun tiru juga lagi pun letak-letak gambar. Gambar Tok Guru ni Aziz sudah duduk bawah bantal dah. Awak tak tahu dah. Di Kelantan sana sudah duduk bawah bantal. Nak apa? Nak berkat. Ni. Kalau tidak diajar dengan betul, Tok Guru tidak suruh pun. Ini bisikan syaitan lah. Ha? Bagi orang yang akidah lemah, oh tengok ni, Tok Guru tengah baca doa ni kan. Letak bawah mata ni. Pasal apa letak bawah mata? Nak ambil berkat. Berkat Tok Guru sedia berdoa. Jadi orang syahir tak kenal lah kita. Masa guru sedap doa tu gambar dia. Tok kenali. Masjid tok kenali. Kenalah ke tok kenali, dengar, kenal nama lah tak? Masjid tok kenali, tahulah dikenali, iaitu Kubang Kerian tu. Nak masuk, dia dikenali tu ada satu tempat nama kenali. Masuk kok kenali tu ada satu masjid, dia panggil Masjid Tok Kenali. Nah? Masjid Tok Kenali, dia ada jalan tiga, jalan cabar gitu. Jadi satu jalan sudah jadi kena tutup pasal sudah dibuat satu biara. Tahu biara? Tempat pemujaan.
Ujian siapa? Tok kenali sendiri. Dia buat bangunan, dia letak gambar-gambar tok kenali apa sana situ. Setahun sekali sembelih kambing dah di kubur tok kenali. Siapa yang buat seh ni? Cucu tok kenali. Dilawan oleh cucu dia satu lagi. Kawan saya cucu saya lagi, ahli sunnah tu. Ha, cucu tu ahli bid'ah dah. Tok kenali pula diberitahu di Kelantan sana, satu daripada pucu Kaabah tu, Tok kenali tu duduk diri di satu pucu tu. Dia kata nak buat apa situ? Dia mati dah ya. Astagfirullahalazim. Ni ajaran-ajaran karu. Di Pasir Mas ada satu pelajar yang belajar Hafiz Quran di Pasir Mas, datang belajar di madrasah kita. Dia baru 6 juzuk, 7 juzuk lah baru budak tu. Jadi apa yang diajar di sana? Cara-cara nak hafal Quran. Awak semayang ajak, kemudian kita baca doa kepada Tok Nali supaya ingatkan kuat. Habib pula, Bapak Habib pula pergi ke Yaman, pilihlah mana-mana kubur Tok Wali mana-mana, pegang batu nisan tu, otomatik kuat ingatkan hafal Quran. Itu Bapak Habib. Supa ni, sesak supa ya. Allah. Jadi kaum Nabi Nuhnya 5 orang tu wali tadi. Wali tadi namanya ialah Wadda. Jangan kamu tinggalkan Wadda. Lepas tu Suwa'a. Lepas tu jangan kamu tinggalkan Ya'ud. Jangan kamu tinggalkan Ya'uq. Dan jangan kamu tinggalkan Nasra. Nasir lah. 5 orang Tok Wali. Syariah Nabi Adam alaihi salam. Oh ni tak faham Quran ni, duk cerita tergelar pasal apa ni kan? Kalau tanya mana-mana ni. Pasal apa lawan Nabi Nuh tu? Sekarang kita tanya pula. Pasal apa musyrik Mekah ni lawan Nabi Muhammad? Pasal apa? Pasal Nabi Muhammad kata, wali-wali yang kamu puja tu tak ada kuasa apa-apa. La yadurruhum, tidak boleh beri mudarat pada kamu kalau kamu tak puja. Wala yanfa'uhum, tak boleh beri mudarat pada kamu kalau kamu puja. Tak boleh beri manfaat pada kamu kalau kamu puja. Wa yaquluna, tapi mereka masih juga degil. Kata haula'i, mereka tu guru kami puja ni, syafa'una indallah, akan beri syafa'at kepada kami di sisi Allah. Allah Taala je beri. Cuma kita suruh dia aja. Orang tadi last sekali kata yang tu ni. Saya suruh ni wali-wali nabi-nabi ni ustaz. Ambil berkat dia aja. Lah kali dah tu. Saya bangun nak pergi dah. Saya bangun nak pergi dah. Duduk balik. Oh, duduk balik. Lawan pun lah. Weh, payah tu, payah. Allah. Baik, kita sambung ni. Ni. Ayat ke? 47. Jadi kaum Nabi Nuh tu fasik tu kerana fasik sini ialah orang yang syirik pada Allah. Kerana mereka memuja 5 orang tok wali, di samping mereka lawan Nabi pula. Nah. Wasama abanainaha, dan langit tu kami benanya bi aidin dengan tangan kami, maknanya dengan kekuasaan kami. Kami seorang yang buat langit tu, kami bina langit tu. Wa inna ada sesungguhnya kami lamusi'un, kami ni sungguh-sungguhlah kami ni kuasa kami meluas semua sekali. Maknanya Tuhan nak buat apa saja kepada siapa saja tu boleh. Wal arda, dan bumi itu farasnaha, kami hampanya. Fa ni'mal mahidun, iaitu sebaik-baik tempat. Kamilah Tuhan yang sebaik-baik yang boleh menghamparkan. Jadi hampa ni seolah-olah macam rata, tapi Tuhan kata dia buat
dia buat bumi, dia buat bom apa? Dia buat gunung ganang sebagai pasok bumi. Jadi kitanya tafsir yang kita selalu fahamnya gunung ganang ni supaya bumi tak gegar. Itu satu daripadanya lah. Jadi macam mana dengan gunung dalam laut tu pula? Ada gunung dalam laut tu. Tujuannya nak sekat kelajuan arus laut yang mengalir daripada kutub selatan nak naik ke kutub utara, ke bersilang di kutub utara turun ke bawah, bersilang di bertemu di khatulistiwa. Jadi ada gunung-gunung di dalam laut tu untuk menyekat kederasan arus laut supaya tidak hakis bumi yang kita duduk ni. Yang atas pula supaya air hujan tu turun sana boleh mengalir jadi sungai-sungai. Wa min kulli syai'in, dan daripada setiap makhluk yang manusia, makhluk yang kami cipta tu zaujaini, yang kami kita tu berpasang-pasang. La'allakum tazakkarun, mudah-mudahan kamu boleh dapat pelajaran bahawasanya akulah Tuhan. Pelajaran apa? Bahawasanya Allah Ta'ala lah Tuhan yang layak disembah, dipuja, dibuat ibadat, dibuat doa hanya pada dia saja. Bermakna semaya ajak pakai berokah tu adalah salah. Semaya ajak tu. Nah. Fafirru ilallah, berlomba-lombalah kamu mencari keredaan Allah. Dengan belajar tafsir Quran, dengan belajar hadis Nabi, dengan daripada belajar tu akidah jadi betul, maka ibadat-ibadat tu baru boleh jadi, boleh anu. Saya nak tanya, ada siapa boleh buka akaun tanpa IC? Boleh? Siapa boleh buka akaun pribadi dia tanpa IC dia? Siapa? Tak boleh. Sebab itulah orang-orang pendatang asing tu dia mari dia tak boleh buka akaun. Bukan? Tak boleh buka akaun pasal tak ada IC. Jadi segala keistimewaan nak buat pinjaman tak boleh, nak buat apa tak boleh. Pohon tanah tak boleh apa pasal tak ada IC. Jadi IC bagi orang Islamnya ialah asyhadu alla ilaha illallah, tidak syirik. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku mengaku nak ikut ajaran Nabi, tidak buat bid'ah. Maka siapa-siapa yang ada IC ni barulah sembahyang dia Tuhan pun terima. Puasa dia pun terima. Kalau IC ni fail, IC terwel, tak puasa boleh, ibadat semua tak terima lah ke. Malah tak pernah terima. Waktu jahera ni apa hari semalam yang Perak punya Sultan Perak ni 35 kubur raja-raja yang sudah mati tu, Sultan Azrin yang baru ni kena pergi jumpa belakang. Sayalah Sultan baru tu, nenek saya gini satu-satu pergi jumpa. 35 kubur. Astagfirullahalazim ya rabbal alamin. Dia ni doktor, dia ni PhD, dia ni mengaji dia Harvard. Maknanya cerdik luar biasa dia ni. Tapi dalam hal ni jadi bodoh. Tabar tu, lepas pada tabar tu tabar dah tu. Sain penabalan ni di mana awak tahu? Depan kran dah. Sultan tu adalah mati dah tu jadi saksi lagi tu. Astagfirullahalazim. Awak benda ni awak kena faham ni. Inilah kufur tu. Satu tu. Astagfirullah. Kelanda pula kuning pula. Surah Baqarah tu cerita pasal kuning dah. Surah Baqarah tu cerita tak boleh pakai benda kuning dah. Jangan belajar. Tak cah kuning. Betul? Tak cah kuning. Kuning belaka. Tu cerita lah. Jadi keranda pun kuning, kain letak kuning pula. Kayu tu dicak kuning pula. Kayu tu, kayu keranda tu. Allahu Rabbi.
Tabur pula bunga mawar kuning pun lah. Astagfirullahalazim. Minum air ni sudah dua hari dah ada, tak ada siapa dia peduli, tak pergi minum. Minum air, air rus. Astagfirullahalazim ya rabbal alamin. Saya malam tu saya tak pergi ngajar. Saya cancel ngajar saya kerana nak tengok ni. Awak ni, nanti saya nak tanya awak ni. Sebelum saya cerita ni, awak faham ke sebelum pada ni? Sebelum saya beritahu ni. Dan sebelum pada saya beritahu ni, awak faham dah ke tak? Bagus. Ni yang tentang ni yang saya kata pasal ni ni. Malam tu pula angkat supoh pula jadi raja pula tepi sungai pula ni. Tepi sungai pula ni. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. PhD dia ni, apa mengaji ni? Begitulah Hindu yang buat di Batu Kes tu kan. Dari sungai Ganges tak ada ni, ini anak sungai Ganges ni sini. Mani dalam acar tu juga lah. Yang Batu Kes tu. Ya ada yang profesor pun ada, ya doktor pakar pun ada. Duk minum air tu. Dia jadi bodoh benar ni, ya kufur ni, jangan main-main. Lepas tu lah Zakobah pula. Ada pemerhati nak sedang pemerhati nak memantau orang yang menghina istiadat pemakaman apa. Selama ni tak ada siapa dia tegur kan. Jadi orang tegur benda salah tu jadi saya tak tarik balik, saya jangan serak ni. Rekod ni. Pasal ni benda yang salah. Dia buat secara live tarikah supaya masyarakat semua tahu. Bila harus sani yang baca tu, mana orang yang paling alim sekali. Malang lah orang Perak. Malang sekali orang Perak. Maknanya mufti dia tak kenal. Akhirnya mana sah dia tak kenal ni. Macam mana lah. Esok rasa keluar lagi ni cerita ni. Esok keluar lagi. Allahu Akbar. Dia jadi satu perkara yang luar biasa kan. Jadi sayanya malam ni lepas kelas ni saya nak pergi ke Perak. Malam tadi pukul 12:30 saya ngajar, habis pukul 12:30 di Ipoh Perak malam tadi. Ngajar pukul 9. Habis pukul 12:30. Sampai di Kuala Lumpur 3:30. Malam ni insya-Allah nak sampai ke Ipoh balik. Sebabnya nak pergi ambil gambar. Ambil gambar nak tanya. Pasal sebelum pada ni kata moyang dia tu akak sumpah jadi raja ni atas sungai tu boleh jalan kaki. Jadi saya nak pergi tengok ni. Dimandikan dengan 7 buah sungai, 17 sungai dimandikan di majlis penyiraman tu. Jadi saya tak mau dengar orang cakap lah nak tengok di mana dia akak supah macam mana. Malam ni saya pergi insyaAllah. Tak, saya nak tanya dengan orang-orang situ lah mana dia buat sini gini. Dia satu daripada kubur tu duduk tengah atas pulau. Tengah sungai tu ada pulau situ. Jadi kubur situ lah kubur satu orang, satu daripada raja-raja. Orang seru tak saya kata lah. Tok nenek kami. Dia seru tu. Allahu Akbar. Tu dia yang pergi WhatsApp. Baik. Jadi Tuhan kata, "Fafiru ilallah." Berlari-larilah kamu, bersegeralah kamu menuju kepada Allah. Maknanya sebelum kamu ni mati, sebelum mati berlomba-lombalah mencari keredaan Allah sebelum pada kita mati. Inni lakum, sesungguhnya aku bagi kamu, kata Nabi, minhu terhadap ajakan mengesahkan Allah Ta'ala itu, nazirun mubin, satu orang yang memberi ancaman, memberi peringatan yang jelas nyata. Yaitu ancamannya apa? Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar, jangan kamu jadikan bersama Allah Ta'ala pujaan-pujaan lain. Allah pun puja, orang lain pun puja juga.
Inni lakum, sesungguhnya aku bagi kamu, minhu, minhu, terhadap ajakan mengesahkan Tuhan ini, nazir, akan, iaitu akan memberi ancaman kepada siapa yang engkar, dengan jelas nyata. Bagi siapa yang menerima, akan memberi peringatan yang jelas nyata. Jadi kita tutup majlis ni dulu. Sayanya dua minggu, minggu depan saya mari. Kalau siapa nak suruh boleh buat kelas boleh. Saya berkebetulannya anak, saya nak daftar anak minggu depan. Siapa-siapa nak belajar boleh ya. Wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna waitan kami, terimalah usaha kami belajar ini. Wansurna, dan terima dan bantulah kami supaya kami faham apa isi kandung kamu yang nak beritahu daripada Quran ini. Innaka antas sami', sesungguhnya Tuhan kamu lah yang maha mendengar segala kepincangan-kepincangan dalam hati kami, segala rungutan-rungutan dalam hati kami tentang agama ini. Al-alim, kamu maha mengetahui macam mana nak selesai akidah kami ini. Rabbana taqab wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.